guys, kalau korang nampak kat sini ada macam putih-putih, macam kelam-kelam sikit kan. Sekejap Oh tu, nampak tak? Okay, yang ni lah lens dia dah pecah. Dia jatuh. Baru lagi ni. Jom kita tukar. So guys, kat sini kalau korang nampak dia punya retak. Nampak tak? Okay, so kita nak replace lens ni. Baru lagi ni, tengok plastik pun tak buka lagi. Aku tengah ambil footage, pusing-pusing rumah. Dah jatuh. Alright, removekan bateri. So kalau korang nampak kat sini ada clip dia kan. Jom kita bukakan clip. So guys, kita perlukan satu screwdriver just nak tolakkan benda tu. Lepas tu you gam dengan lens dia sendiri kan, replacement lens. So lens ni pastikan korang pergi cari dulu lens apa yang dia pakai. Lepas tu carilah dia punya part number dia dekat Shopee. Mana tahu ada kan, boleh lah beli lens dia. Alright, yang tu je. So kalau kita tengok kat sini, korang nampak tak ada glue. So kita removekan glue. Pusing. Alright, once dah ni, kita dah longgarkan dia, boleh buka dah. Alright. Pusing. Macam DSLR siap. Alright. Macam nampak lain ni. Beza ori dengan yang third party ni. Third party ni nampak lagi lawa. Jom kita test tengok macam mana. Blur lagi. Tak fokus lagi ke? Tak fokus lagi. Fokus. Come on. Alright, kita pusing, kita tengok dia punya sharpness. Kalau korang puas dengan sharpness, kita lock lah. Jangan lebih sangat. Jom kita fokus ni dulu. Boleh baca tak? Okay. Okay, cun. So apa kita kena buat sekarang? Kita apply glue, pastikan dia tak gerak lah.
bagi kita dah set focus point dia. Alamak. Shit. Once dah kena thread dia, okay, threads dia dah masuk, kita biar je lah bagi dia kering. Okay, lepas kering kita check balik. Sharp lah. Alright, kalau dah puas, kita bolehlah tutup. Macam mana ni? Alright, dah settle, kita test balik. Kembung ni. Cun. Alright, jom kita masukkan bateri dan kita onkan dia. Alright, start recording. Dah tak ada dah guys. Kau nampak tak area ni? Cun, clear. Alright. So guys, inilah cara dia untuk tukarkan lens action camera anda. So guys, yang tu je untuk hari ni. Thank you very much untuk stay sampai last. Tolong subscribe, like dan komen kalau korang rasa video ni membantu anda. That's all guys. See you again. Bye bye.